Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya pula dalam page Wela Sansan Masa yang sikat iaitu satu hari satu khabar. Khabar hari ini saya ingin jemput satu khabar di segi menipu. Oh nak yak tu menipu ni lam kwa. Ha nak yak tu menipu ni lebih maju pada pihak pihak lain lagi, pihak penjabat lain lagi, pihak nuingan lain lagi. Pihak menipu ni maju pada pihak tenakan lagi. Nak yak tu masalah ni menipu boleh buat belakang. Tak ada kena nanti ada application, tak ada kena nanti yin-yan tuan-tuan, tak ada mesti kena ada scan baina. Ya boleh buat duit, ya boleh own duit. Anak yang tahu masalah ni, kena beringat mana. Masalah ni nak harap petanakan ni wasapa susah, payah. Masalah ni kena beringat mana-mana. Kita nak beringat lagu mana? Pihak tanakan diri pun tak maju supaya fok-fok nipu. Fok nipu ni maju lebih pada tanakan lagi. Nak buat lagu mana? Duit kita banyak duduk dalam tanakan. Siapa serabut lah masalah ini. Duit kita duduk dalam tanakan banyak-banyak. Berasa serabut lah masalah ini. Kalau pihak dulu tak apalah. Pihak tanakan ni maju pada fok nipu. Masalah ni pihak nipu ni maju pada tanakan. Boleh own duit sendiri. Tak ada kena pakai application. Tak ada kena pakai scan banner. Tak ada kena pakai bertuasat rahang ATP. Ya boleh tukar belakang. Nak rahang OTP, ya boleh tukar ber. Tak ada kena masuk application. Boleh buat duit kita. Boleh own duit kita. Itu nak ayat tu. Susah payah sikit kita. Nak pihak tanakan diri pun, rusah juga. Sebab pihak ni pun, maju pada pihak tanakan. Masalah ni. Pas saya pun ada klik pihak con 3, ya tu baik. Tu baik lah ke mana. Programmer kot ni, kian program apa rai rumah ha? โอนเงินออกจากบัญชีของเราโดยไม่ต้องผ่านแอปธนาคารพี่หมวยอ้าวเรื่องใหญ่ไหมครับคุณผู้ชมครับแล้วสาธิตให้ดูด้วยนะมันจะมีอยู่2อย่างครับก็คือหลักการแรกก็คือมันสามารถโอนเงินโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดแอปก็คือสามารถใช้ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับมันมีข้อดียังไงมีข้อดีก็คือมันสะดวกรวดเร็วซึ่งมันเป็นที่น่าสนใจของพวกแก๊งมิจฉาชีพอย่างเงี้ยมันสามารถทำให้โอนเงินรวดเร็วไปบัญชีอื่นเยอะๆทีละเยอะๆครับแล้วรวมหมายถึงหลังบ้านเว็บพนันด้วยไหมใช่ครับงั้นเดี๋ยวสาธิตให้ดูหน่อยครับโอเคครับค่ะเพราะเขามีโปรแกรมเหล่านี้ครับเป็นเบราว์เซอร์แล้ว1แฮกโค้ดธนาคารอีก1ต่อไปจากบัญชีมาก็อาจจะเป็นบัญชีเราหรือเปล่าค่ะเออเรื่องใหญ่ไหมครับเรื่องของ15ล้านรายชื่อก็น่าตกใจโซลานิ่ง15 juta รายชื่อ15 juta บัญชีหักเครดิตหักนามสัตว์ดูดดูดิทางเงฟอมนิปูดนกว่าลากูมันเนาะ15 juta เงี้ยตัวอดักดักบัญชีกิตาหักนี่ล่ะกิตาวาสลมะตักหูคัตเตอร์สัตตักหูคัตเตอร์15 juta รายชื่อตัวพิอากาติHari ini saya pun sapa tahu ini saja kalau ada silap salah, kalau ada setuh dengan emas, saya minta maaf. Hari ini saya minta hunur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.